pagi ni kita seramai 40 orang penerima untuk zakat TM, dan terima kasih juga kepada TM yang sponsor Bubu Lambu sebanyak 2 piut yang kita telah hakikan kepada penerima sebentar tadi, dan juga kepada pengguna jalan raya yang lalui di kawasan Jabrum Tabunan ini. JKR Dewi. Daripada zakat Melaka, kita sumbangkan sebanyak RM309,855 tahun lepas, dan kita minta balik daripada zakat Melaka 3/8. Jadi jumlah yang kita dapat lebih kurang RM100,000 lebih. Daripada duit zakat tu kita bagi-bagikan kepada asnaf-asnaf yang layak pada 7 Jabrum, dan selebihnya kita sekalikan kepada madrasah-madrasah yang memerlukan. Selamat!